Badminton terbuka Malaysia beregu utama lelaki negara, Aaron Jiah Soo Woo-yik, sekali lagi gagal memenuhi jangkaan selaku juara dunia selepas tersingkir di pusingan kedua. Berada pada ranking ketiga dunia, Aaron Woo-yik tewas 10-21, 21-23 kepada wakil China Liu Yuchen Wu Xuanyi sekaligus mengecewakan lebih 2,000 penonton di Asiata Arena. Ini merupakan kekalahan ketiga mereka kepada lawan sama selepas terbuka Indonesia 2022 Jun lepas dan final jelajah dunia 2022 pada Disember. Yuchen Xuanyi pula akan bertemu Satwir Sairaj, Ranki Reddy, Chirag Shetty dari India di suku akhir. Sementara itu beregu campuran Goh Soon Huat, Shevon Lai Jamie juga tewas 21-16, 21-10 dalam pusingan kedua di tangan pilihan utama kejohanan Zheng Siwei, Huang Yaqiong dari China.